Selamat malam. Diucapkan kepada semua hadirin dan hadirat tuan-tuan dan puan-puan uh, uh, pelajar pesisir baru bagi semester 2 2022 2023. Selamat datang diucapkan kepada semua pelajar-pelajar dan tahniah kerana anda telah berjaya mendaftar uh, by, uh, program pesisir UTM pada semester ini. Uh, jadi saya dipahamkan pada siang tadi telah uh, telah diadakan uh, on-site registration di Kedah dan juga di Kuala Lumpur. Uh, betul ke? Wakil daripada Kedah, MBA Kedah? Hello. Ya. Ah, uh, okay, uh, Puan, pagi tadi kami di Kedah, uh, total 14 orang lah yang mendaftar. Okay, Alhamdulillah. Uh, 14 orang. Memang 14 orang aja ataupun memang ada lagi yang belum daftar? Dengar tak? Sangkut-sangkut. Eh. Lidah sangkut eh. Tidak, sangkut, eh? Uh, di sini clear. Oh. Uh. Okey, okey. Okey, takpe uh, tak apa. Kalau tak dengar bagi tahu. Uh, okey, uh, malam ni saya tak lamalah. Saya cuma nak terangkan berkenaan dengan uh, academic matters uh, sepanjang uh, pelajar yang pelajar perlu tahu sepanjang berada di DM saya share saya share slide dulu ya. Okey, boleh nampak tak slide saya? Boleh, boleh. Okey. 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 Ini sekali imbasilah kenapa why study at UTM untuk makluman semua pada tahun ini, UTM berada di ranking 39 di Asia dan juga nombor 5 di Malaysia. Ini ialah mengikut QS World Ranking 2023. Okey, bilangan student, bilangan pelajar di UTM bagi sarjana muda, diploma dan asasi ialah sebanyak 16,900 orang. Manakala bagi pasca siswaza iaitu peringkat sarjana dan uh, PHD Seramai 9,396 orang jadi total of students kami ialah seramai 25,000 Dan kami juga mempunyai uh, staff akademik seramai 1,590 orang yang mana 1,464 daripada mereka ialah uh, staff akademik yang mempunyai PHD Okay untuk maklumat semua, kita ada tiga kampus iaitu kampus, kampus utama di UTM Johor Bahru, kedua di UTM Kuala Lumpur dan ketiga ialah UTM Pagu. Di UTM Pagu tu sebenarnya ialah hub. Uh, sebab di situ bukan sahaja UTM tetapi terdapat juga uh, universiti lain uh, yang uh, berada di situ. Okay, Ini ialah uh, bilangan fakulti yang terdapat di UTM iaitu sebanyak 12 fakulti di mana 9 fakulti berada di uh, UTM Johor Bahru dan 3 fakulti berada di UTM Kuala Lumpur. Okey, bagi uh, fakulti yang berada di UTM, di UTM Johor Bahru ialah Fakulti of Civil Engineering, Fakulti of Mechanical Engineering, <coughs> Fakulti of Electrical Engineering, Fakulti of Chemical and Energy Engineering, Fakulti of Computing, Fakulti of Science, Fakulti of Built Environment and Surveying Fakulti of Social Sciences and Humanities dan Fakulti of Management Jadi di Kuala Lumpur pula kita ada Razak Fakulti of Technology and Informatics Malaysia-Japan Malaysia, International Institute of Technology dan juga Azman Hashim International Business School Jadi pada hari ini kita ada pelajar-pelajar pesisir Daripada tiga fakulti yang berbeza iaitu Fakulti iaitu Sarjana kejuruteraan struktur daripada Fakulti Civil of Engineering di mana pusat pembelajarannya ialah di UTM Kuala Lumpur. Kita juga ada sarjana sains, kejuruteraan mekanikal, program di bawah Fakulti of Mechanical Engineering, pusat pembelajaran di UTM Johor Bahru dan juga kita ada sarjana pentadbiran perniagaan MBA di bawah Azman Hashim International Business School dan pusat pembelajaran di JKN Kedah. Okey. Okey, uh, kenapa kat sini tulis effective from 1st October? Itu ialah kerana pada sebelum 1st October tu, uh, semua Faculty of Engineering yang ada 5 faculty ni, uh, kita synergize bawah uh, Faculty of Engineering. Tetapi pada 1 October 2022 kita telah uh, melakukan uh, penstrukturan semula di mana dipecahkan balik uh, ke faculty asal seperti mana sebelum 2018. Okay, ini ialah um, top management UTM uh, Kita punya Vice Chancellor Prof. Dato' uh, Dr. Ahmad Fauzi bin Ismail Beliau dibantu oleh empat orang timbalan naib Chancellor Iaitu Prof. Dr. Hishamuddin Muhammad Ali sebagai uh, TNC academic Dan juga antarabangsa Seterusnya ialah Prof. Dr. Rosli Ilyas Timbalan naib Chancellor Research dan Inovasi Ketiga ialah Profesor Dr. Syamsul bin Sahib Sahibuddin, Timbalan Naib Chancellor, Hal Ehwal Pelajar dan juga Profesor Dr. Muhammad Hamdan bin Ahmad, Timbalan Naib Chancellor uh, Pembangunan. Jadi ini ialah top management UTM. Okay, seterusnya ialah ini dekan-dekan fakulti yang uh, uh, terlibat bagi program pesisir pada hari ini iaitu yang pertama ialah uh, dekan fakulti uh, awam iaitu Profesor Dr. Eddie Tomizam bin Muhammad. Yang kedua ialah Associate Professor Dr. Zaini bin Ahmad, Dekan Fakulti Mechanical Engineering. Dan ketiga Associate Professor Dr. Rosmini binti Umar, Dekan Azman Hashim International Business School. Okay, uh, sekarang ni gambar uh, posing dekan-dekan ni lain macam sikit. Uh, dia sekarang dah tak, tak tegak saja. <laughs> Okey, untuk maklumat semua, program pesisir uh, di UTM diuruskan oleh sekolah Pengajian Siswaza atau lebih dikenali sebagai akronim uh, kami ialah SPS. Uh, SPS tu kadang-kadang orang uh, cakap sekolah perempuan sahaja. Okey, tuan-tuan dan perempuan boleh lihatlah lah uh, uh, di, di, di slide di mana kami semua memang majoriti perempuan. Jadi kami diketuai oleh pengerusi chair iaitu Associate Professor Dr. Nur Hazarina Hashim dan uh, bahagian posisi sendiri Uh, kita ada kita punya unit sendiri di mana ia diketuai oleh Dr. Noralani B.T. Alias sebagai Associate Chair. Uh, Dr. Noralani minta maaf kerana tidak dapat turut serta pada malam ini kerana kurang sihat. Uh, dan kita ada lima orang staff di mana saya sendiri, Nur Kamsa Ambil sebagai Assistant Registrar. Saya dibantu oleh penolong pegawai uh, saya itu Puan Hazida pun ada malam ini. Dan Puan Noliana pun ada PA kepada Dr. Nurayani dan juga Puan Norso Aida dan juga Puan Siti Sarah Jadi kami semua yang seramai 6 orang menguruskan program pesisir 1 UDM Okey, maklumat lanjut berkenaan unit kami boleh didapati di laman web SPS, sps.udm.my Okey, ini statistik ringkas program pesisir bagi semester 2 sesi 2022-2023 Untuk makluman semua Jumlah pelajar pesisir UTM sehingga ke semester 1 yang lepas aa, belum termasuk pelajar baru ialah seramai 515 orang aa, dan jumlah bilangan kohort program pesisir ialah sebanyak 49 kohort Jadi tuan-tuan dan perempuan boleh lihat aa, table sebelah ni di mana aa, Fakulti Alam Bina dan Ukur dan aa, Civil Engineering merupakan fakulti yang paling ramai aa, paling banyak kohort, sebanyak 10 dan diikuti oleh Mechanical 9 dan juga aa, Azman Hashim tujuh. Jadi uh, semua uh, apa ni pelajar-pelajar dari fakulti pada malam ini ialah terdiri, terdiri, daripada fakulti-fakulti yang memang banyak menawarkan program pesisi uh, jadi jumlah kohort pesisi baru yang kita buka untuk semester dua ini ialah sebanyak tiga kohort seperti yang saya mention tadi iaitu Sarjana Kerusturaan Structure uh, bertempat di Pusat Pembelajaran di UTM Kuala Lumpur, Sarjana Sains Kejuruteraan Mekanikal di UTM Johor Bahru dan juga Sarjana Pentadbiran Perniagaan di JKN Kedah. Okey. Okey, secara asasnya ini ialah uh, timeline student UTM untuk setiap semester. Jadi uh, pada setiap, setiap semester uh, kita akan pada setiap sesi. Sesi ni ialah 2022 2023 tetapi kita berada, telah berada di semester 2. Jadi pada setiap uh, setiap kali kita setiap kali pelajar mendaftar sebagai pelajar uh, pelajar perlulah refer kepada academic calendar dan juga work schedule ataupun lecture schedule. Uh, kenapa? Kerana di situ ditulis uh, dengan detail uh, tari-tari yang perlu di dipatuhilah diikuti untuk perkara-perkara uh, academic Akademik Matters tadi. Jadi uh, yang ini boleh didapati di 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 website seperti yang uh, saya dah letak link kat sini. Nanti saya akan share slide ni. Tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat detail. Jadi kalender uh, akademik dan juga work schedule ni disediakan oleh uh, bahagian pengurusan akademik UTM. Jadi apa beza kalender akademik dan juga work schedule? Kalender akademik ialah kalender uh, setiap sesi. Sesi ni 2022-2023 maknanya untuk satu tahun. Jadi di sini boleh lihatlah bila lecture like start, bila uh, maksud ni macam kalender besarlah. Work schedule pula ialah untuk setiap semester kita akan keluarkan di mana di situ lebih detail tarikh-tarikh untuk uh, course registration, uh, apa ni, uh, amendment, insert, delete uh, dan lain-lain lagi lah. Okay. So basically pada setiap permulaan uh, semester, setiap pelajar perlu membuat membuat course registration di My UTM Portal. Nanti saya akan tunjukkan macam mana. Uh, di mana uh, bagi pelajar pesisir bagi membolehkan anda semua untuk membuat course registration setiap semester, anda perlu uh, membayar yuran terlebih dahulu minimum sebanyak RM2,000. Jadi setelah membayar yuran sebanyak RM2,000, boleh, baru boleh buat course regist registration. Otherwise, dia, uh, sistem akan block. Jadi untuk pelajar baru rasanya tak ada masalah lah sebab memang uh, selagi tak bayar minimum RM2,000 memang tak boleh dapat lah metric card dan juga ID-ID uh, yang lain. Jadi cost registration ni uh, ada dia punya tempoh uh, dan juga sekiranya melewati tempoh tersebut setiap uh, cost yang late, penalty, late registration akan dikenakan penalty sebanyak RM100 per cost. Dan sekiranya masih gagal untuk buat course registration untuk setiap semester, semester pelajar akan dibawa untuk uh, kedudukan gagallah, uh, dia kena pertimbangkan. Okey. Ah uh, balance ke, balance untuk yuran boleh dibayar sepanjang semester. Uh, tetapi sebaiknya sebelum sebelum uh, peperiksaan akhir. Uh, kerana sekiranya uh, yuran tidak diselesaikan sebelum semester akhir, uh, pelajar tidak akan boleh view uh, result selepas result keluar. Okey, uh, selalunya minggu peperiksaan ialah dalam masa tiga minggu. So uh, pelajar ada lebih kurang sebenarnya dalam 14, 15 minggu jugalah untuk uh, membuat, membuat pembayaran yuran. Dan pembayaran yuran uh, masa memula je boleh kena, kena bayar RM2,000. Seterusnya balance tu boleh bayar secara bulanan ikut uh, plan masing-masing lah. Sebab boleh pilih amount nak bayar berapa-berapa So pada hari ini saya akan terangkan uh, sedikit sebanyak tentang uh, Cost registration, cost withdrawal, deferment uh, Change of study saya tak akan terangkan sebab ini hanya untuk program perdana Dan juga change type of study pun saya tak akan terangkan uh, Credit transfer dan juga withdrawal of study Okay ini seperti yang saya maklumkan tadi <tiklah> Academic calendar untuk sesi 2022-2023 dan juga work schedule untuk semester 2, 2022-2023 Nanti tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat sendiri uh, di website uh, Seperti yang tertera uh, Tempoh course registration untuk semester 2 Telah bermula pada semalam 17 Mac Dan akan berakhir pada 3 April 2023 Okay Okay ini ialah buku peraturan akademik pengajian siswazah yang paling uh, terkini lah iaitu pada tahun 2020. Jadi peraturan akademik pengajian siswazah ini adalah menjadi rujukan utamalah bagi pengajian pasca siswazah UTM, dan ini juga boleh di uh, muat turun, di-download daripada website SPS. Okey. Okey saya, uh, saya akan terangkan sedikit berkenaan dengan uh, step untuk membuat course registration. Pertama ialah kita perlu pergi ke uh, My UTM Portal. Jadi boleh saya tahu uh, semua dah dapat UTM ID ke? <coughs> Ada tak yang belum dapat? Okey kalau semua dah dapat bagus. Uh, kalau yang belum dapat nanti boleh uh, apa ini, maklumkan kepada penyelaras, penyelaras boleh maklumkan kepada saya lah. Uh, selepas pelajar okey, terima kasih. Selepas pelajar membuat pendaftaran dan menerima uh, uh dalam masa 24 jam uh, pihak UTM Digital itu kami punya uh, pejabat yang menguruskan tentang teknikal sistem akan menghantar email Uh, dalam masa 24 jam uh, dan di dalam e tersebut diberikan UTM ID masing-masing. Okey. Okey, uh, jadi untuk membuat course registration a uh, tuan-tuan dan puan-puan boleh pergi ke myUTM portal my myutm.my dan uh, klik course registration dan register the course. Okey, sebelum untuk register kursus ni uh, semua pelajar diminta untuk merujuk kepada penyelaras masing-masing. <coughs> Sorry bagi timetable dan juga course code. Jadi, uh, mohon untuk daftar mengikut course code yang telah diberikan according to timetable dan juga section yang diberikan. Sebab uh, section tu sangat penting untuk dipilih yang betul sebab uh, untuk course registration tempoh yang diberikan kepada semua pelajar tidak kira pesisir ataupun mainstream ataupun ODAD adalah sama. Course code juga sama. Yang membezakan ialah section sahaja. Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan tersilap memilih uh, section dikhuatiri akan masuk ke uh, section mainstream ataupun ODL. Jadi untuk mohon untuk tengok betul-betul lah uh, apa ni section dan juga course code yang berkaitan. Kena akhirnya setelah selesai uh, boleh perilah registration slip. Jadi seperti, seperti yang saya cakap tadi, uh, course registration ni ialah compulsory for every semester dan perlu uh, refer kepada work schedule di website dulu untuk uh, apa ni detail dan sekiranya gagal untuk register a uh, pelajar boleh a uh, dibawa untuk uh, diberhentikan dan untuk maklumat semua maksimum kredit bagi normal semester pelajar persisih yang boleh diambil ialah 12 kredit manakala bagi short semester a uh, iaitu semester 3 ialah 6 kredit okey ini ialah MyUTM portal tadi. Ada siapa yang dah, dah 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 masuk? Dah try masuk dah buat course registration. Anyone ada yang dah selesai? Belum eh? Ada siapa yang dah pergi MyUTM portal ni? Sambil-sambil kalau siapa yang uh, apa ni sambil-sambil kita tengok webpage ni si, bolehlah tengok pergi ke apa ni my.utm.my Dapat tak paparan ni Okey macam yang saya cakap tadi dia Okey macam yang saya cakap tadi uh, untuk log in ke dalam my utm portal ni tuan-tuan dan puan-puan perlu menggunakan UTM ID jadi uh, sekiranya belum terima UTM ID mohon maklumkan kepada penyelaras untuk penyelaras maklumkan kepada kami Okey Uh, setelah kita log in, paparan ini akan keluar dan uh, klik cost registration di menu cost registration. Okey. Ketiga, apabila menu cost registration telah keluar, dia akan keluarlah subject registration for which semester. So, dia tulis juga kat sini open from 17 March to 3 April. So, mula-mula pergi dulu dekat course offered to see the list of courses by faculty. So dekat sini akan ada drop down, boleh pilih lah. Kalau MBA boleh pilih Azman Hashim. Uh, kalau uh, structure boleh pilih faculty of civil dan kalau mechanical boleh faculty of mechanical. Jadi kat sini dia keluar semua kursus untuk pelajar fakulti itu untuk ambil. That's why tadi saya cakap more refer timetable dan juga course code serta section yang berkaitan sebelum membuat pendaftaran. Okey, seterusnya boleh pilihlah berapa kursus yang tuan-tuan uh, dan puan-puan perlu daftar dan setelah selesai submit, uh, mohon untuk print registration slip. Uh, kenapa kena print registration slip ni? Ini adalah buktilah uh, anda semua telah selesai dan juga sebagai rujukan. Uh, sebab kita, takut juga lah kalau in future tiba-tiba hilang ke at least adalah uh, evidence yang registration slip, uh, registration, cost registration telah dibuat. Okey, dia simple je benda ni. Dan dalam dan sekiranya contohnya tuan-tuan dan puan-puan perlu ambil uh, tiga kursus katakan. Tapi baru boleh daftar dua. Macam satu lagi tak sure uh, kos apa. Uh, dia boleh repeat. Uh, boleh buat lagi sepanjang tempoh 17 Mac sampai 3 April ni lah. jangan sampai lepas 3 April lah. 3 April ni sehingga 11.59 PM lah. Kita punya cut off time setiap hari Kami section berapa? Itu Encik uh, Syakir daripada MBA ya MBA Kedah ya yeah. uh, uh, Boleh tanya dengan Dr. Mazwin lah uh, Timetable dia dah bagi belum? Timetable ada tapi tak nampak section kat mana Oh tak nampak section. Jadi boleh refer dengan Dr. Mazwin lah section mana untuk pesisir tu <coughs> Actually uh, setiap macam uh, Dr. Mazwin ialah penyelaras bagi MBA ke oh 27. Uh, 27 section 27. Okay, So untuk MBA section 27. Uh, actually setiap penyelaras macam Dr. Mazwin uh, penyelaras untuk MBA, Dr. Syazwan penyelaras untuk structure dan juga Dr. Sani penyelaras untuk mechanical. masing-masing uh, ada pembantu masing-masing di fakulti. Jadi, uh, uh, boleh mohon nanti kami akan berikan Bukan kamilah, uh, nanti kami akan minta penyelaras untuk berikan Contact person yang tuan-tuan dan puan-puan boleh hubungilah Untuk tujuan-tujuan technical system Sebab kalau penyelaras ni dia kurang arif lah tentang uh, Apa ni, tentang sistem ni Selalunya yang buat ialah staff pelaksana di fakulti Okay Okey, setelah uh, selesai tadi, ini akan keluar. Ini ialah slip registration lah. So, bila dah keluar ni, kira dah selamat lah ni. Dah selesai. Okey, untuk semester-semester akan datang, sekiranya tuan-tuan dan puan-puan tidak menyelesaikan yuran, uh, sistem akan bar, akan block. Dia akan keluar notification, your account has shown a gap. Tak ada section 27. Okey, nanti kita semak balik. Okey, sekiranya uh, sistem akan auto block sekiranya tuan-tuan dan puan ada hutang. Jadi uh, kita tak boleh proceed lah untuk course registration. Jadi minimum payment untuk each semester bagi pelajar pesisir ialah RM2,000 sebelum boleh untuk buat course registration. Okey. Okey, ini ialah kaedah pembayaran yuran. Kita ada dua kaedah. Pertama ialah menggunakan portal tadi myutm.my dan kedua ialah menggunakan UTM Smart Apps Jadi ada yang dah download belum apps UTM Smart Dah ada yang download belum daripada Google Store Ataupun Apa kalau Apple apa Saya tak pakai Apple tak kerti <laughs> Jadi sekarang uh, untuk makluman semua UTM Smart uh, Apps ila version yang latest version ialah 5.16. Jadi a uh, UTM Smart app ni kerap jugaklah uh, update jadi uh, nak nak kena tengoklah dari masa ke semasa dia punya uh, apa ni latest update. Jadi inilah Guideline payment a uh, menggunakan May UTM Portal dan juga UTM Smart. Jadi payment offset with uh, untuk menggunakan bagi yang menggunakan kaedah MyUTM Payment offset with debit charge is updated within 3 working days excluding payment day So katakanlah untuk maklumat semua kita di Johor uh, Kita punya working days ialah uh, Sunday to Thursday sama macam Kedah dan juga Kelantan Terengganu Jadi sekiranya contohnya kalau tuan-tuan dan perempuan bayar pada hari Ahad uh, Dia hanya akan uh, Tertera di dalam sistem masing-masing dalam account masing-masing within After 3 working days lah tak immediate Jadi um, Receipt boleh download terus Selepas pembayaran Dan juga terdapat juga uh, Service charge FPX sebanyak 50 sen uh, Jadi kalau hari ni bayar Tiba-tiba dekat dalam sistem Masih lagi appear hutang tu uh, Itu biasa Kena tunggu 3 working days After 3 working days Sekiranya masih uh, uh, Masih lagi tunjuk hutang Itu boleh refer pada kami lah Okey, kedua ialah menggunakan apps UTM Smart tadi. Uh, berbeza dengan myutm.my untuk UTM Smart payment offset with debit charge is updated automatically. So, uh, untuk lebih cepat guna UTM Smart lah. Okey. Uh, dan boleh dapat juga receipt dan juga FTX service charge juga uh, dikenakan sebanyak 5%. Okey. Okey ni saya nak terangkan sikit berkenaan dengan deferment of studies uh, Setiap pelajar yang ingin memohon uh, tangguh pengajian Atau deferment of studies Boleh menghantar deferment form Dan submit uh, borang yang lengkap ke fakulti Kelulusan di bawah uh, fakulti masing-masing Maaf eh, gangguan siaran Okey uh, deferment form ni macam ni. Boleh nampak ke? Orang penangguhan penang pengajian ni, ni untuk local student. Nampak tak? Okey. Okey, ini uh, sekiranya pelajar ingin menangguhkan pengajian, boleh isi borang ni dan hantar Kepada pihak fakulti Jadi kelulusan deferment akan diluluskan Oleh pihak uh, Fakulti Okay Sekejap eh uh, deferment because of military resulted in the duration of this may also be an obstacle to unavoidable work and activities in the interest of the as well as disasters, disasters and wars. Jadi untuk, um, untuk untukkan oleh uh, mungkin uh, ada yang bertugas dalam militeri atau berhati sakit ataupun disebabkan kerjaya sebenarnya anda semua boleh yang tak dikira contohnya macam doktor sini ramai doktor kan uh, uh, katakanlah macam uh macam hari tu macam masa MCO tu kan uh, Doktor kan semua tak boleh dapat cuti dan kena uh, apa ni um, bertugas untuk negara jadi Diferment sebanyak empat kebersamaan dan dua. Ya. Puan Kimi. Puan Kimi. Ya yeah, saya. Puan Kimi. Ya. Ah, uh, suara yeah. dah sangkut-sangkut dah pun Jimmy. Yang lain okey ke? <laughs> Alamak. Sangkut-sangkut juga. Ah, uh. sangkut eh? Ha ah. Ah, tak, ada, tak ada tolong, tolong ah WiFi ni dah 300 meg dah ni. <laughs> Dengar tak? Jai. Eh. Saya tutup. Oh, saya tutup video lah. Okey, dengar tak? Ah, okey, better. Okey, kita tutup video. Okey, uh, saya ulang balik. Deferment because of military, medical reason, career uh, needs boleh sebenarnya dimohon uh, untuk maksimum 4 semesters dan tidak dikira dalam tempoh pengajian. Jadi uh, seperti yang tuan-tuan maklum walaupun uh, persisir ni tempoh lazim pengajian ialah uh, kebanyakannya 3 semester Setahun setengah ke 4 semester 2 tahun uh, Tetapi sekiranya tuan-tuan perempuan ada keperluan untuk alasan-alasan uh, tersebut Boleh mohon deferment uh, tanpa dikira uh, tempoh tu Jadi sekiranya ada contohnya maksimum ialah 4 tahun So plus 2 years lah 6 tahun sebenarnya jadi selain daripada alasan tersebut boleh juga mohon deferment uh, tetapi dikiralah uh, dan setiap kali mohon deferment universiti hanya boleh luluskan maksimum dua semester sahaja sekali mohon. Setelah dua semester defer kena daftar dulu satu semester. Dia tak boleh straight empat, empat semester. Tak boleh straight dua tahun macam tu. So kena daftar dulu satu semester, aktif dulu satu semester dan buat course registration dan ambil kursus semua tu. Uh, kalau nak sambung balik, ada keperluan balik dan boleh lagi defer the next semester. Sampai maksimum 4, 4 semester lah untuk keperluan yang military, medical reason, cuti sakit dan career needs tu. Faham tak? Yang ni. Faham tak? Ke blur? Ke tak dapat tangkap? Okay eh? Okay. So tapi uh, student pesisik <coughs> jarang lah differ. Kadang-kadang uh, kalau MBA tu saya tengok jarang lah differ. Banyaknya MBA cemelang-cemelang semua. Uh, graduate on time. Okay. Uh, for other reason uh, deferment pun boleh dimohon tetapi uh, tetapi dikiralah contohnya alasan peribadi ataupun uh, kewangan atau antara alasan-alasan yang pelajar selalu lah untuk defer uh, dan maksimum semester untuk master ialah 8 semester bersamaan dengan 4 tahun ini tidak termasuk yang 2 tahun defer yang boleh uh, dibuat untuk tujuan military cuti sakit ataupun career needs tadi Okay. Semua so, faham ya berkenaan deferment. Okay, berkenaan credit transfer pula ialah vertical credit transfers are not allowed in postgraduate studies. Uh, jadi credit transfer in postgraduate studies only involves horizontal credit transfer. Maksud vertical credit transfer ni ialah uh, credit transfer daripada level pengajian yang berlainan. Contohnya macam sekarang, tuan-tuan dan puan-puan berada di level pengajian sarjana atau master So, credit transfer daripada level sarjana muda, degree dulu tidak dibenarkan. Okay. Tetapi sekiranya tuan-tuan dan perempuan pernah ambil master di universiti lain, so ini kira second master ataupun third master, dibenarkan sekiranya, uh, sekiranya, <tuh> sekiranya kos uh, yang, telah diambil tersebut di universiti lain tu containing curriculum content that is at, at least 80% same. So tuan-tuan uh, dan puan-puan kena dapatkan course outline ataupun course information yang menyatakan sekiranya memang kursus yang uh, dalam structure curriculum dalam study plan tuan-tuan dan puan-puan sekarang di uh, UTM sama betul-betul sama tajuk dia. Jadi tuan-tuan dan puan-puan boleh mohon credit transfer. Dengan UTM. Tetapi kena Melampirkan course outline Ataupun course info daripada Universiti lain tu. Jadi kami akan Tengok dulu sama ada Sama 80% baru kami Benarkan. Kalau less than 80% sama Kami tak, tak dapat bagilah Credit transfer tu Dan credit transfer yang dibenarkan Tu mesti yang pas lah At least equivalent to grade B Minus Okay. Dan maksimum credit transfer yang dibenarkan ialah 50% of the maximum credit. Contohnya kalau MBA 46 kredit kalau tak silap, 50% je yang boleh credit transfer. Tak boleh lebih daripada 50% of the 46 credits. Okay Ah dan credit transfer juga hanya dibenarkan sekiranya kos tersebut diambil dalam tempoh 3 tahun graduan. Contohnya tuan-tuan dan puan-puan pernah graduate master di universiti lain within 3 years. Itu saja yang kami terima. Uh, dan sekiranya lebih daripada 3 tahun kami tak dapat terima lah. Okay. Attendance pula. Okay. Student is required to attend all classes scheduled for the course including those courses with the status of HW and HS. Dan HW ni adalah hadir wajib dan juga hadir sahaja. A student whose attendance is less than 80% will be barred from the final. So syarat untuk hadir, syarat untuk dilayak untuk attend uh, final exam ialah mesti hadir 80% daripada uh, attendance lah uh, 80% daripada kelas yang di ditawarkan. Di Jadi uh, kalau pesisir ni selalunya tiga 3, 3 kali pertemuan kan. Uh, kalau macam kalau dekat kedah Jumaat Sabtu kalau dekat KL Sabtu Ahad. Jadi Jumaat Sabtu tu dikira satu kali pertemuan dan satu hari tu saya kira dalam 8 ke 9 jam macam tu kan. So kira total kalau ikutkan total total attendance, total hours untuk satu kursus yang tiga kredit lebih kurang 42 jam. Jadi kena hadir sekurang-kurangnya 80% lah daripada uh, kelas tersebut bagi melayakkan tuan-tuan dan puan-puan untuk uh, hadir ke final exam. Okey, ini ialah academic grading untuk master by coursework. Jadi uh, seperti yang uh, saya mention tadi, markah untuk uh, credit transfer ialah B- iaitu 60 markah minimum ialah kerana ini ialah markah pas uh, untuk masters di UTM. Jadi uh, kena dapat at least 60 markah untuk PAS. Jadi bawah 60 dikira fail. <coughs> Okey, Untuk master, setiap pelajar dikenaki untuk uh, menyelesaikan master's project. Ada program yang ada master, satu sahaja master's project dan ada program yang ada dua master's project. Jadi sekiranya bagi program yang ada dua master's project, dia akan implemented into semester lah, into, into semesters lah dia tak mungkin uh, dalam satu semester yang sama. Jadi kena selesaikan dulu uh, masters project 1 baru boleh proceed dengan masters project tu. Dia tak boleh lompat sebab dia uh, masters project 1 tu selalunya a uh, chapter 1 to chapter 3 je. Then uh, the rest akan sambung dekat masters project tu. So setiap masters project akan disupervise uh, oleh sekurang-kurangnya seorang uh, penyelia supervisor yang dalam kalangan staff akademik UTM. Tapi ada juga uh, saya tengok master's project yang diselia oleh dua. Tetapi selalunya uh, main supervisor tu selalunya uh, staff akademik se uh, apa ni? Co supervisor tu kadang-kadang uh, dalam kalangan dalam kalangan staff akademik UTM kadang-kadang dalam kalangan industri dan orang industri ataupun bos di tempat kerja masing-masing ikut tajuk masing-masing lah selalunya untuk kepakaran. Okay, ini adalah master thesis cover warna biru. Uh, kita punya size ni, saya lupalah size dia apa tapi bukan size A4 yang konvensional dulu. Uh, AR. AR tu apa cik? Maaf saya tak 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 familiar dengan akronim AR. Architecture ke? Sama ke? Tak Action research Oh, Saya tak pasti yang tu uh, Tetapi ni yang final lah Yang masters tu lah, maksudnya bila dah Bila dah nak grad tu kan ha, Inilah yang kita kena buat Kalau master project uh, Ada dua, yang pertama tu tak perlu lagi Itu hanya spiral binding je Yang kedua, yang final ni memang kena buat yang inilah Dia warna biru Kalau PhD warna maroon Kalau dulu kita punya Uh, master punya cover <coughs> besar-besar thesis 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 uh, size dulu A4 size. Uh, dan hanya one page je. Tak boleh depan belakang. Tapi untuk yang baru ni kita dah kita dah compress, kita kecikkan sedikit dan boleh dibenarkan depan belakang. Jadi lebih lebih compact dan lebih oh, lebih cantiknya. Ah uh, ni kita start guna tahun 2018. Okey. Ini adalah thesis guideline yang mana ia boleh juga di download daripada uh, website SPS. Okey, ini yang paling latest lah 2018 ni tak ada lagi yang paling lagi latest lah. Tapi insyaAllah kita akan uh, update juga thesis guideline ni kemungkinan dalam tahun ni. Jadi sekiranya tuan-tuan dan perempuan akan grad mungkin tahun depan dan pada waktu itu dah ada thesis guideline baru. Jadi kena follow yang Tesis kat lain baru yang 6th edition uh, kalau buat masa sekarang kita masih Menggunakan 5th edition tapi dalam Proses untuk uh, update lah okay. okay Ini berkenaan dengan plagiarism, check requirement uh, By turning in Nanti uh, apabila Tuan-tuan dan perempuan dah sampai ke semester Untuk menyiapkan uh, Tesis Tuan-tuan uh, dan perempuan akan diberikan User masing-masing untuk masuk dalam Turning in Uh, di mana a uh, teknik ini uh, setiap chapter senat universiti hanya allow uh, maksimum 20% tetapi tidak digalakkanlah ngam-ngam 20% tu dia mesti less than 20% for each chapter sebab kalau betul-betul uh, ngam 20% tu takut nanti bila dah total semua chapter dia akan jadi more than 20%. So uh, setiap chapter dalam thesis mesti less than 20% similarity index. Okey. Ini uh, later on uh, persyarat masing-masing atau penyelidik masing-masing uh, Akan terangkanlah berkenaan tena ini Okay, inilah graduation requirement a Student is only qualified to be awarded a postgraduate degree After fulfilling the following conditions Obtain the total credits for graduation as determined by the Curriculum of the program with academic standing of good pass. Jadi uh, sekiranya, uh, jadi untuk, untuk grad masing-masing perlu pas semua kursus yang ditawarkan dalam study plan masing-masing. Kalau 46 kredit, semua 46 kredit kena pas. Kalau 43, 43 lah. Jadi dalam masa yang sama juga tuan-tuan puan-puan perlu telah selesai hutang, tiada hutang dan juga fulfill ada requirements as specified dan lain-lain lah. Setiap program kadang-kadang ada dia punya requirement dia sendiri. Jadi boleh boleh refer dengan study plan masing-masing. Okay, uh, withdrawal of studies. Ini pun uh, kerap juga berlakulah dalam kalangan student pesisir, uh, especially bila start MCO, uh, ramai dalam kalangan kita yang memang uh, ada uh, halangan dan masalah especially bab kewangan. Jadi sekiranya tuan-tuan dan puan-puan uh, mempunyai masalah kewangan dan tak boleh bayar yuran ataupun dah memang dah, dah tak boleh pergi lah nak belajar uh, tuan, -tuan dan puan-puan boleh apply untuk withdrawal of studies. Jadi uh, withdrawal of studies ni boleh diapply dan akan diluluskan oleh universiti. Uh, dan sekiranya pelajar uh, mempunyai hutang semasa nak tarik diri daripada study, hutang uh, masih kita kita masih akan kejar lah sebenarnya. Kita, kita, kita ada bind lah dengan uh, ni legal terms yang mana walaupun pelajar bukan lagi menjadi pelajar UTM tetapi masih lagi uh, tertakluk masih lagi kita maksudnya UTM boleh kejarlah untuk bayar hutang. Jadi um, dan sekiranya pelajar mempunyai penaja uh, perlu declare lah pada penaja masing-masing uh, bagi bagi uh, tarik diri tersebut. Okey. So withdrawal ni Uh, dia punya form ni boleh isi secara withdrawal form ni boleh is boleh download daripada AMD punya website dan boleh dia hantar secara soft copy saja ke amdpg@utm.my. So rupa form dia macam ni. So kat sini a uh, tuan-tuan dan puan-puan kena isi sebab penarik ini. <laughs> dan form ni perlu ditandatangan oleh banyak banyak pihaklah penyedia uh, timbalan di cover library, bendahari, keselamatan dan juga SPS sendiri. Uh, yang antarabangsa ni tak perlulah ni untuk international student sahaja. Jadi uh, sekiranya ada buat pinjam buku, uh, kena pulangkan. Uh, Metrik card pun kena pulangkan. Sekiranya uh, apa ni tuan-tuan dan perempuan dari diri. Right. Okay. Okay. Salah klik. Ada apa-apa nak tanya tak setakat ni? Laju sangat ke? Ada soalan tak? Tiada. Semua faham ke? Semua faham ke? Assalamualaikum Puan. Waalaikumsalam. Ya, yes, Ini silakan. Harissa, daripada a yeah. uh, uh, okay. Kedah, nak tanya untuk registration course tu. Uh, okay. sorry kalau saya kurang faham. Maksudnya kalau kami daripada batch yang sama, maksudnya akan daftar untuk a uh, section yang sama dan bilangan yang sama, betul? Untuk session yang sama. Betul. Betul Puan. Okay. Okay. betul. Untuk semester satu ni lah. Tetapi semester dua could be different lah kadang-kadang. Macam mana nak dapatkan slide presentation ni? Okey, uh, di chat box uh, apa ni kawan saya ada share link kehadiran. Jadi mohon kerjasama semua untuk isi borang kehadiran tersebut dan kita akan emailkan uh, slide dan juga recording, recording uh, taklimat kita pada malam ini. Semua mohon kerjasama untuk untuk isi uh, link registration yang diberikan. Okey, ada soalan lain? Mungkin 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 sekarang ni kalau yalah uh, baru 2 3 hari daftar kan. Tak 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 dapat tak dapat gambaran keseluruhan lagi lah. Uh, apa apa sebenarnya nanti bila dah, uh, dah dah, dah, dah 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 start nanti mungkin dah tahulah. Jadi untuk okey, untuk pertanyaan lanjut boleh email kepada unit kami bahagian program pesisir dan khas di utmpesisir@utm.my. Okey. Okey, ini ialah email khas unit kami, utmpesisir@utm.my. Sebarang pertanyaan anything boleh boleh iminkan kepada kami dan kami akan cuba jawablah satu persatu. Okey. Ada soalan lain lagi tak? Kelas kami akan bermula 24 kena daftar sebelum tarikh. Betul. Betul kena Cik Syakir kena daftar sebelum tarikh lah sebab uh, selain daripada oh saya share sedikitlah berkenaan teknikal uh, e-learning portal. Sekejap eh. Boleh nampak eh. <coughs> Okey ialah UTM Digital Services. Pejabat yang menguruskan hal-hal uh, sistem, uh, technical system, digital system semua under UTM Digital. Pejabat UTM Digital. Jadi di bawah UTM Digital kita ada servis UTM ID, email, sistem, software, network, policy dan juga lain-lain lah. Okey semua tahulah UTM ID tu keperluan dia apa. So UTM ID tu uh, digunakan untuk semua My UTM Portal dan juga UTM Smart. Jadi untuk segala urusan di dalam UTM ni dia menggunakan UTM ID selain daripada metric card lah, metric number. Okay, ini pun nanti kami akan share lah uh, uh, apa ni maklumat berkenaan ini, ICT services di UTM. Okay, ini sebab ini uh, slide lama tapi dia punya dia punya dia punya content masih lagi relevan. So masing-masing saya percaya dah dapatlah DM ID and official email for new student. Kalau dia bentuk dia macam ni lah. Okay. Uh, dan tuan-tuan dan puan-puan boleh reset sebenarnya password DM ID tu. Boleh uh, ikut step-step di sini. We try to register the course code under section. Tak, tak perasan. Nanti saya baca balik. Okay, kegunaan UTM ID ialah untuk student dan staff untuk network uh, VPN dan juga mobile apps. VPN ni virtual private network ni uh, kebanyakan sistem UTM tak perlu guna VPN. Tetapi kadang-kadang sekiranya uh, UTM punya server detect suspicious network. Kadang-kadang kita kat rumah pun kadang-kadang dia dia kita punya, dia, dia detect kita punya suspicious network kita kena kita kena download VPN ni. Jadi nak nak download VPN ni dia pun ada diberikan nanti uh, dan kita kena masuk guna UTM ID juga. So kadang-kadang uh, kalau kita berada di satu tempat yang lain tak perlu guna VPN tetapi ada tempat yang perlu guna VPN. Sebab apa? Sebab network UTM dia dia dia, dia, dia detect suspicious punya ni dia terus block. Jadi kena pakai VPN lah untuk masuk. Okay. ni untuk makluman semua, hmm. uh, anda semua disarankan untuk menggunakan email rasmi UTM yang at graduate.utm.my uh, sepanjang menjadi pelajar UTM. Kenapa? Sebab kami ada uh, ada mail group sebenarnya khas untuk uh, apa ni postgraduate student di mana setiap info-info terkini kami akan blast dari masa ke semasa jadi uh, mohon untuk guna email rasmi UTM ni lah at graduate.utm.my apa-apa info uh, selain daripada contohnya kalau ada conference ataupun kalau ada webinar-webinar kami juga ada sediakan webinar-webinar untuk bantu pelajar contohnya dalam uh, thesis thesis writing, thesis template kita semua ada sediakan webinar-webinar free untuk semua pelajar jadi kalau uh, pakai email lain nanti akan miss lah untuk dapat info berkenaan ni semua Jadi disarankan semua masing-masing untuk guna email rasmi at graduate.utm.my Bagi urusan, bagi sepanjang pengajian Okay ni student portal masih, macam saya tunjukkan tadi Dia ada macam-macam function dalam ni hmm. aa, Boleh mohon vehicle sticker, sticker kenderaan Boleh guna untuk access UTM library aa, Boleh juga guna untuk e-learning jadi e-learning ni ialah portal uh, utama pembelajaran uh, untuk teaching and learning. Jadi setelah buat course registration, setelah selesai, barulah nama student akan masuk dalam e-learning kursus tersebut. Uh, macam setiap pensyarah, contohnya dia ajar tiga kursus. Jadi uh, dia akan upload semua teaching materials dia dalam e-learning. Jadi sekiranya tuan-tuan dan perempuan uh, ada masalah course registration ataupun tidak, membuat course registration, dia tak dapat masuk dekat e-learning ni dan tak dapat akses lah hmm. kepada teaching materials yang uh, pesara-pesara sediakan. Jadi penting lah untuk buat course registration supaya dapat akses kepada e-learning. <coughs> Okey. Okay. So ini UTM Smart lah tadi. Siapa yang belum download boleh pergi ke Apple Store ataupun Google Store untuk download UTM Smart. Sekarang dah version 5.16. Jadi boleh tengoklah kat situ dan kat situ juga ada virtual matric card sebenarnya. Jadi selain daripada fizik apa ni hard copy matric card saya kira tadi dah terima masing-masing di Kedah dan juga di KL selain daripada hard copy matric card kita ada juga virtual matric card di dalam UTM Smart dekat bahagian profil. Okey ni. selain itu UTM juga ada menyediakan software software free lah. Uh, untuk student download. Jadi uh, Easy Connect ni ialah yang untuk VPN tadi, virtual apa tadi? private network tu. So kena install Easy Connect ni supaya just in case kalau ada problem nak access kepada uh, UTM punya website boleh boleh pakai VPN. Uh, especially to like, untuk guna library punya e-resources kalau tak silap saya nak tengok e-journal, e-thesis uh, rasanya kena pakai VPN so sebaiknya uh, install lah Easy Connect ni dan kita juga ada perisian-perisian lain lah macam uh, Envivo, Microsoft 365, Matlab dan lain-lain Okay. <laughs> dan untuk makluman semua setiap postgraduate student anda semua diberikan uh, ni sekiranya dalam menggunakan wifi dalam UTM lah Uh, kalau masuk UTM nak masuk dalam Wi-Fi UTM kena log in log in dulu pakai UTM ID dan setiap postgraduate student uh, diberi kuota sebanyak 20 GB seorang okey ni free kalau masuk dalam kampus sama ada Johor Bahru ataupun Kuala Lumpur ni VPN tadi macam mana nak uh, download VPN Easy Connect ni ICT policies lah Okey. So itu sahaja yang berkenaan dengan ICT services. Okey. Soalan, we tried to register the cost code under section 27 but system inform the cost not offered. Oh, uh, boleh saya tahu untuk khusus apa, Puan? Semua kursus ke yang MBA? Oh semualah Semua ya? Tiga subjek, okay uh, Nanti saya <coughs> Saya refer dengan Sorry, saya refer dengan uh, Azman Hashim Business School dulu Sebab offering, course offering dibuat oleh Fakulti, jadi besok uh, Besok KL cuti, so hari Isnin lah kita akan tengok uh, kenapa tak jumpa section 27 tu dalam masa yang sama saya akan simak jugalah, cuma saya tak boleh, saya hanya boleh simak, saya tak boleh create uh, by hari Isnin boleh uh, saya cuba selesaikan yang tu Okay, nanti saya akan maklumkan kepada Dr. Mazwin dan juga pembantu beliau lah ok ada soalan lain Ada soalan lain? Kalau tak ada, boleh tak nak minta kerjasama tuan-tuan dan puan-puan untuk buka video, kita nak ambil gambar. Nah. Kita nak apa ni group foto. MBA ke dah semua medical doctors ya? Wah, hebat eh doktor ambil ada masa eh ambil ambil masters. <coughs> semua dok doktor biasa ke ataupun ada yang dentist? Ada yang dentist? Okay. Okay, ready ya semua? Okay, ready. Yang lain malu agaknya nak buka. Okay, ready. One, two, three. Lagi sekali. One, two, three. Kristal. Gini sikit. Alamak, jidah pun nak tekan. <laughs> okay. One, two, okay. three. Okay, one, two, three. Okay. Terima kasih semua. Okay, ada soalan lagi tak sebelum saya tutup? Okay. Kalau ada soalan selanjutnya, uh, boleh email kepada UTMPCC at utm ataupun kepada Dr. Mazwin sendiri. Dr. Mazwin akan forward kepada kami juga lah akhirnya. Okay, yeah. uh, jadi saya ucapkan ribuan terima kasih kepada semua yang hadir pada malam ini dan uh, sudi meluangkan masa. Saya tahu semasa masih penat malam, besok kerja. Uh, kita sama kan Johor Kedah besok kerja tapi Dr. Shif memang kerja sepanjang masa. Jadi kami juga ingin mengucapkan selamat maju jaya, good luck kepada semua. Semoga jerni anda anda semua uh, untuk sepanjang pengajian ni dipermudahkan. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye. Terima kasih. Terima kasih. Salam.